Hai, assalamualaikum, salam sejahtera. Aku Faiz daripada Sensor Fishing. Hari ini aku nak buat review sikit tentang produk terbaru daripada Sensor, DJ Crank 65F dan Nano Shad 62F. Kat tangan saya ni salah satu color terbaru lah daripada Sensor, iaitu Chrome Purse. Ukuran panjang 6.5 cm, berat dia 19 gram, dan didatangkan hook. Model ni floating, body macam biasa diperbuat daripada ABS. Gewang-gewang Sensor ni body dia boleh dikatakan memang tahan lasak lah. Ok, untuk longkas tak ada masalah, action dalam air pun cantik. Untuk model floating ni kira memang cantik lah untuk kita main game Command, Arwan, ikan-ikan muara. Sebab dia floating ya, main macam selah batu pun tak ada masalah lah game-game floating. Yang kedua, Nano Shad 62F ni, okay, Nano Shad 62F ni seperti yang semua dapat lihat, lip dia besar. Okey, tak macam Savio sebelum ni, walaupun BB dia besar, memang tak ada masalah lah untuk longkas. Action dalam air pun cantik. Berat dia 7.7 gram. Panjang dia 6.2 cm. Kedalaman pun lebih kurang 4.2 meter lah kedalaman. Tengok cara karawan kita lah, laju ke tak. Okey, kali ni model yang baru ni dia punya permukaan ada 3D surface. Okey, kesimpulannya kedua-dua model ni cantik lah, memang cantik. Dapatkan nanti di pasaran. Terima kasih.